Baik ya, kita sudah pun berada di segmen tamu bahasa. Cukup menarik juga kita berkesempatan ya berkongsi sama dengan narasumber kita sebentar tadi ya mengenai dengan peranan folklor Brunei dalam pembentukan jati diri dan telah pun bersama kita di studio ramai pagi hari ini. Ya, iaitu Yang Mulia Tuan Haji Ali Asnan bin Haji Pungot ya, penolong penyunting tingkat 2. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa kembali, Tuan. Jadi tajuk kita yang cukup menarik ni untuk pembawaan kita pada hari ini ya mengenai dengan folklor Brunei. Mungkin ramai yang kurang faham apa maksud folklor ni ya, mungkin juga dapat dijelaskan oleh Tuan sendiri dan juga sebagai pembukaan pertemuan kita pada hari ini. Silakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya folklor ini merupakan cabang ilmu pengetahuan yang mengulas serta membahas mengenai kebudayaan. Ia diambil dari dua kata yaitu folk, sekumpulan orang dengan ciri fisiknya yang sendiri, budaya sosialnya sendiri yang membezakan dengan kumpulan masyarakat lain. Dan juga lore itu diambil daripada adat atau pengetahuan yang dari datuk moyang yang diwarisi secara turun-temurun, baik secara lisan, tingkah laku atau bukti-bukti fizik. Dan dapatlah disimpulkan di sini folklore itu ialah sekumpulan orang atau masyarakat yang mempunyai tradisi yang diakui secara bersama, diwariskan kepada setiap generasinya dan tetap ada walaupun sudah mengalami evolusi zaman. Tapi percaya atau kita ni dah di Brunei sendiri, folklore itu menurut sahabat baik saya yang juga mentor saya dalam folklore ini, yaitu Maslin Jukin, pensyarah UBD. Beliau mengatakan folklore ini masih baru di Brunei. Ia dikenalkan di UBD pada tahun 1985 dan pada tahun 2000 baru dapat diterima oleh orang-orang kita ni. Jadi penghasilan berkenaan ianya didapati oleh pengkaji-pengkaji daripada universiti sendiri ya. Oleh pengkaji-pengkaji, diorang ini mengumpul dan seterusnya menjadikan cerita ini ke pengetahuan orang awam. Mengenai dengan folklore tersebut, Tuan, siapa yang menjadi sumber rujukan biasanya? Mungkin folklore ini daripada kata-kata orang lain, tapi siapa yang kebiasaannya yang dijadikan sebagai sumber tersebut? Biasanya sumber ini, diorang para pengkaji ini, diorang kan mencari ke kampung-kampung, selalunya ada orang tua-tua. Kalau dulu benarlah orang tua ni yang akan jadi pencerita kepada kanak-kanak. Diorang panggil pencerita ni fitrahan dulunya. Fitrahan. Fitrahan, satu perkataan yang menarik juga ya. Dan juga Tuan, mungkin dapat dijelaskan bahan ataupun jenis folklor yang diterbitkan oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustakaan sekiranya. Folklor yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa ia berbentuk cerita rakyat seperti dongeng, mitos, legenda, pantun dan syair, kepercayaan dan kebudayaan kolektif yang diwarisi secara turun-temurun dan lisan. Di sini saya ada membawa beberapa contoh yang saya akan kaitkan dengan bagaimana yang membentuk jati diri itu. Contohnya ni pahlawan Haji Saman. Ini dapat kita saksikan. Pahlawan Haji Saman. Ia mengenai ketaatannya kepada Sultan hingga ia mengorbankan dirinya untuk negara. Ada juga contoh-contoh yang lain. Contoh yang ini universalnya, di mana-mana boleh ada terjadi ceritanya kan. Tapi saya kira berbeza-beza ceritanya sendiri. Berbeza versinya. Versinya. Jong Batu sama Nakoda Manis. Dan bagaimana ia membentuk jati diri yang ini ia menceritakan ketaatan kita ni kepada orang tua. Kan ada istilah ketulahan. Betul. Artinya kita ni tidak boleh
Mesti hormat kepada orang Betul. tua. Dalam cerita ini ya mengajar kanak-kanak untuk sentiasa taat kepada orang tua dengan sendirinya membentuk jati diri orang kanak-kanak atau apabila dia dewasa. Ya. Dan juga mungkin seterusnya sementara saya memberikan orang buku tersebut, Tuan, dapat kita ni mempamerkan juga di kesempatan ini ya. Mungkin dapat juga Tuan kongsikan bagaimana mendapatkan juga bahan folklore itu tersendiri. Cara-cara untuk mendapatkan bahan ini biasanya sama ada dirancang dan tidak dirancang. Kalau bahan yang dirancang biasanya kami mendapatkan dari bengkel, peraduan, seminar, atau kami sendiri yang mencari penulis. Dan kalau tidak dirancang, yaitu daripada penulis sendiri yang mengantar arah kami, dan ada organisasi atau jabatan lain yang mau berkolaborasi untuk bekerja sama untuk menerbitkan buku. Itu ya, jadi ya. Manuskrip yang dirancang dan tidak dirancang. Tidak silap saya pernah ada di pesta buku ni, Tuan. Pernah. Kalau ini dari hasil dari bengkel. Itu hasil daripada bengkel. Contohnya lah. Tapi buku ini juga pernah kena anugerahkan buku terlaris. Artinya folklore sudah mendapat tempat di hati orang ramai. Orang kebilangan Brunei. Ia mengenai dengan apa ni? Tokoh-tokoh pahlawan dulu-dulu lah. Macam mana orang punya mungkin dapat kita kongsikan ni kepada penonton. Jadi sebentar saja kita saksikan kepada bias kita. Kalau ingin mengetahui lebih lanjut mengenai dengan cerita ini, sambil-sambil menantikan maksudnya waktu berbuka, bolehlah dapati di Dewan Bahasa dan juga Pustaka. Cukupnya, harganya cukup menarik dan tapi manfaat daripada pengungsian tersebut sudah tentunya ya cukup berharga. Dan juga menarik juga dengan pengungsian ini, saya tertarik juga dengan salah satu buku tadi ya, Tuan, mengenai dengan legenda Di Mana Tuah. Siri yang kedua ni, Tuan. Ia mengungsikan mengenai dengan cerita legenda nama-nama asal usul nama tempat di Brunei. Nama-nama tempat, biasanya nama kampung lah ni ya. Ada kampung. Kita baru-baru mendengarkan nama-nama nama kampung tersebut bukannya kena pilih-pilih saja ni, tapi ada ceritanya tersendiri. Ada ceritanya tersendiri. Dan ianya diperolehi daripada orang-orang tua kita ni dahulu yang bercerita, dan orang-orang muda yang itulah mendokumentasi jadi buku. Itu ya. Jadi legenda ya, Di Mana Tuah ya, yang mana mengungsikan mengenai nama-nama nama-nama kampung tadi ya. Tempat-tempatnya ya, menarik juga ya. Dan juga seterusnya. Ya, dan juga ni, Tuan ya, berkaitan tadi dengan soalan yang kedua kita ajukan kepada Tuan ya, secara lebih lanjut, bagaimana bahan folklore ini ia amat penting dan cara menyebarluaskan penulisan folklore ini, Tuan. Pertama saya menyentuh kepentingannya dulu lah. Silakan. Bagaimana yang penting pada masa ini, seperti yang kita tahu di negara Asian manapun kepayahan mencari narasumber atau informan. Pasal orang-orang tua dulu sekarang ini menjadi muda sudah. Indah bebon. Orang-orang tua sudah nada lagi pada masa ini. Betul. Jadi orang-orang tua kita ni pun ada pengertian di sana. Orang-orang tua kita ni pun kebanyakannya mungkinlah Indo jatuh benar lah, tapi mereka ini pun kurang adanya pendedahan daripada sejarah Brunei itu sendiri. Folklore tersebut pun mungkin tertapis ataupun ini sempat dikongsikan. Jadi mereka kurang pengetahuan berkenaan. Seperti yang dikongsikan tadi mengenai nama kampung ni, kadang-kadang kalau ditanya orang-orang tahu Ketani pun, Tuan aku tahu wangnya. Aku tinggal di sana wangnya. Jadi adanya peluang tersebut dibukukan, alhamdulillah ya, menjadi satu bahan yang rujukan yang menarik juga sebetulnya. Saya sambung lagi yang tadi pentingnya itu, yaitu kedua, folklore ini merupakan ikon budaya yang diwarisi secara turun-temurun, yang kaya dengan keunikan dan mencerminkan identiti kebruneian tersendiri. Saya bagi contoh lagi lah, kisah
Pulau Labi-Labi. Pulau Labi-Labi. Ini ceritanya wataknya malau. Dia mau bapaknya untuk naik ke awan untuk mengambil bulan. Tapi kalau dulu sebenarnya orang menceritakan ini, ia mempunyai nilai moralnya itu sendiri. Artinya supaya orang-orang yang dulu itu tidak putus asa sebenarnya saja. Mungkin dapat kita saksikan Tuan ataupun kita tunjukkan di hadapan. Tapi sebenarnya tidak mustahil sekarang ini. Betul. Orang sudah boleh naik ke awan kan? Betul. Dengan menaiki kapal terbang. Betul. Ke bulan pun boleh. Ke bulan pun boleh menggunakan roket. Silakan kalau banyak usin. Silakan. Dan cukup menarik ya. Untuk soalan yang kedua itu tadi untuk penyebar luasannya. Dewan Bahasa sebenarnya berperanan untuk menyebarkan dan mempertahankan, memelihara warisan tradisi ini. Dengan salah satu cara yang efektif yaitu membanyakkan lagi penerbitan buku-buku folklore berbagai bentuk. Dan juga kepada siapa yang berminat untuk menghantar, Dewan Bahasa sangat mengalu-alukan orang ramai yang ada tahu cerita-cerita ini, cerita-cerita lama, untuk mengantar ke Dewan Bahasa, dan pihak Dewan Bahasa sendiri akan menerbitkan buku itu. Baik, Tuan, ini juga mengungsikan sebentar tadi berikan kepada orang ramai peluang untuk mereka ini mengungsikan cerita-cerita folklore tersebut ataupun cerita-cerita lama kita ni. Kadang-kadang yang masalahnya si A bercerita arah si B bercerita si C, dan seterusnya daripada ceritanya yang ini berubah 100% terbalik 180 darjah cerita tersebut berbeza. Jadi macam mana? Adakah pihak Dewan Bahasa dan Pustaka akan menapis ataupun perlu ada cerita yang kukuh untuk dibawakan? Sebenarnya ciri folklore itu ia macam itu, ia berubah-ubah. Dikatakan kalau macam itu versi A, versi B, tapi tidak ada salah. Dibolehkan. Jadi dibolehkan. Asal ia anda keluar dari jauh dari cerita itulah. Baik. Cukup menarik dengan pengusiannya. Mungkin ada Fifah lagi, ada pertanyaan ni untuk seterusnya. Mungkin dapat lagi sekali kita tunjukkan kepada penonton Rampai Pagi ni contoh-contoh buku yang dikategorikan sebagai folklore tadi folklore tadi. Contoh-contohnya Tuan. Sebentar tadi mengenai Johor Batu mungkin Fifah membaca sebentar. Kita mungkin dapat dikongsikan lagi Tuan. Itu dia Ada beberapa buku yang dikongsikan. Ini asal usul Tamarok. Apa ni Tuan? Mungkin dapat dikongsikan. Tamarok ialah daripada puak dusun. Puak dusun. Macam mana diorang dulu mendapatkan nasi. Pada mulanya diorang makan arang. Ini folklornya lah. Ceritanya. Cantik animasinya. Animasi itu cukup menarik juga, membuatkan kita ni untuk menyaksikan ataupun membaca buku berkenaan. Mungkin juga pada ketika ini yang tidak gemar membaca buku pun rasanya akan baca kunya, bisa ceritanya ni. Dapat juga diberikan kepada anak-anak ni disebabkan animasinya yang cantik ni. Animasi tersebut cukup menarik juga kepada anak-anak, berwarna, cukup dengan warnanya, cukup dengan lukisan-lukisannya menimbulkan rasa ingin tahu tentang cerita berkenaan. Asal usul Tamarok. Dan juga mungkin ada lagi Tuan yang dapat dikongsikan. Ada yang ini sekarang ini kan buku folklore ini bukan saja boleh diterbitkan ke buku, ia juga boleh diterbitkan ke dalam bentuk komik. Ini contohnya lah yang daripada orang-orang tempatan Brunei sendiri. Ini boleh dikatakan dibuat dalam versi komik Versi komik. Itu dia Memang berbakat ni orang-orang kita ni sebenarnya, Muhammad. Berbakat. Bakatnya masih terpendam. Betul sekali. Di polish lah. Belum dapat dikongsikan Jadi jika sekiranya kita mempunyai bakat-bakat tersebut, teringat saya sendiri juga mungkin kita juga mempunyai rakan-rakan dahulu di sekolah rendah, sekolah menengah yang semasa waktu break time atau masa rehat mereka melukis komik-komik tertentu, dan ada yang gemar menjadi pembaca tegar untuk mereka
ya. Jadi inilah ya penghasilan yang dikongsikan. Dan ini semuanya, adakah mereka ini pengkarya-pengkarya yang terkenal ataupun yang baru bercampur? Ada yang sudah menempah nama dan ada juga yang barulah. Cukup menarik, Tuan. Inilah ya. Jadi sementara saya membaca buku tersebut, serahkan kepada Fifa untuk bertanya dengan soalan yang seterusnya. Mungkin dapat dikongsikan jugalah ya mengenai peranan folklor Brunei dalam pembentukan jati diri ini. Mungkin Tuan dapat simpulkan ni harapan Tuan pada masa akan datang. Untuk harapan masa akan datang, diharap folklor ini akan disenaraikan di bawah UNESCO sebagai langkah untuk melestarikan dan mempromosikan warisan budaya negara Brunei. Harapan juga semakin ramai lagi peminat-peminat dan penggemar folklor ini, dan akan diadakan lagi bengkel-bengkel lebih banyaklah mengenai folklor di negara ini nanti. Ya, jadi pada tahun ini mungkin akan ada bengkel yang diadakan ni daripada Dewan Bahasa. InsyaAllah dalam perancangan. InsyaAllah mungkin Muammar ni dapat mengikuti. Kita ni sama-sama lah dapat mengikuti ni satu bengkel mengenai folklor di negara Brunei Darussalam. Sepertinya Muammar pun sudah berminat untuk membaca berada di dalam dunia folklor tersebut ya. Cukup menarik juga dengan pengongsian tersebut. Dan ada juga bertanya Tuan, Tuan ada menyentuh tentang narasumber yang boleh dikatakan sudah pun berumur lah ya. Jadi adakah ada juga penulis-penulis muda yang turut menceritakan tentang folklor tersebut? Selalunya kalau cerita folklor ini narasumbernya dari orang tua pulang. Kepayahan masa ini mencari pencerita-pencerita yang benar-benar mahir menceritakan dan masih ingat macam folklor yang dulu tu. Daripada cerita-cerita dahulu lah ya. Seperti dikongsikan sebenarnya folklor tersebut datangnya tidak menjadi satu kesalahan ya, jika sekiranya cerita tersebut kurang jelas ataupun tidak sama dengan versi-versi yang lain. Itulah namanya folklor ya. Cerita-cerita daripada orang. Dan cukup menarik juga dengan pengongsian ini kerana dengan hal-hal tersebut ya, asal mulanya nama Kampung Setia di daerah Brunei Muara juga turut dimasukkan di dalam buku legenda ini ya, tentang hal-hal berkenaan. Dan ada lagi buku yang mungkin dapat menarik untuk kita ni pamerkan ni Tuan di pagi ini. Buku yang mana? Mungkin dapat dikongsikan juga. Ya. Kita ni pun mempunyai cerita putri tani yang tersendiri. Pancuran Limpanas Si Burung Murai. Mungkin ada sedikit pengongsian mengenai dengan buku begini Tuan. Mengenai tentang apa ni? Ceritanya mengenai putri ni pasal ia arah Limpanas itu. Dan lama-lama Limpanas itu menjadi pancuran lah. Ini berkaitan dengan asal-usul nama kampung Pancur Murai. Terjadi juga mengapa adanya nama kampung Pancur Murai. Pada habis kita yang tinggal di sana, ada baiknya untuk tahu, mana tahu orang luar ataupun pelancong-pelancong datang. Mengapanya kampung ini namanya Pancur Murai? Betul. Kaitannya dengan burung murai. Putri di dalam. Itulah. Jadi untuk lebih lanjut, habis kita boleh beli buku tersebut ataupun boleh saja ya membaca buku begini ya, kerana satu ilmu dan juga satu pendedahan tentang hal-hal sedemikian. Cukup menarik juga Tuan dengan buku-buku sebegini. Kalau dilihat juga bagi buku-buku tersebut, bagaimana jika sekiranya ada berminat? Bolehlah mendapatkan di pejabat Dewan Bahasa Berakas. Kedai buku di Dewan Bahasa dan Pustaka ya, masih lagi ada dijual ya. Masih ada. Menjadi koleksi untuk kita ni. Kalau hari ini mungkin dapat ya sambil-sambil kita ni nanti menyaksikan ataupun menyaksikan berita pada pukul 9 pagi sampai 7 kita ni bercerita ya mengenai dengan hal-hal begini. Baik, untuk itu
ingin juga mengucapkan ribuan terima kasih ya kepada tetamu kita, iaitu Yang Mulia Tuan Haji Ali Asnan bin Haji Pungut, penolong penyunting tingkat 2. InsyaAllah mudah-mudahan kita ni dapat bersua lagi nanti. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.